menjawat awam menuntut janji. Ketika berucap pada Majlis Amanat Perdana Perkhidmatan Awam ke-15, MAPA XV, pada 3 Oktober lalu, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak berkata bahawa antara pihak anggota pentadbiran dan perkhidmatan awam adalah ibarat aur dengan tebing. Justru selaras dengan hubungan saling membantu itu, amat wajar bagi kerajaan menunaikan tuntutan bonus 1.5 bulan gaji, elaun bandaraya dan kad diskaun pengangkutan awam oleh QPEX pada bajet 2018 yang bakal dibentangkan 27 Oktober ini. Presiden QPEX Dato' Azim Muda berkata selain bonus carangan dua inisiatif baru itu penting untuk dipertimbangkan selaras dengan kenaikan pelbagai kos yang dihadapi penjawat awam yang tinggal di bandaraya. Tentang bonus, kami tidak mahu lagi bantuan keuangan RM500. Sudah sampai masanya kerajaan bayar bonus 1.5 bulan gaji kepada penjawat awam. Bagi pemberian rebate penggunaan pengangkutan awam, QPEX mencadangkan kad diskaun kepada penjawat awam dan pesara kerajaan apabila menggunakan pengangkutan awam mulai Januari 2018, katanya. Azim berkata bagi pengenalan elaun bandaraya terutama kepada penjawat awam yang tinggal di kawasan berstatus bandaraya, QPEX mencadangkan bayaran RM300 sebulan bagi golongan ini menghadapi kos sara hidup di bandaraya. Selain itu, QPEX juga meminta kerajaan mengkaji semula elaun tetap khidmat awam untuk grade terendah sebanyak RM95 sekarang kepada kadar minimum RM180 sebulan. Untuk grade lebih tinggi pula boleh diselaraskan mengikut kelayakan. Sejak diperkenalkan 15 tahun lalu, elaun ini tidak pernah disemak walaupun penjawat awam terpaksa berhadapan dengan beban sara hidup yang semakin meningkat. QPEX turut meminta pertimbangan kerajaan menganugerahkan dua kenaikan gaji tahunan kepada semua penjawat awam. Azim berkata ini bagi menghargai sumbangan yang diberikan anggota perkhidmatan awam dan mengambil kira kerugian yang dialami mereka semasa pelaksanaan sistem saraan baru SSB dan sistem saraan Malaysia SSM serta menampung kenaikan kos sara hidup. QPEX turut mencadangkan kenaikan pangkat secara time-based berdasarkan tempoh perkhidmat kali kedua untuk penjawat awam grade kanan. Azim berkata kenaikan time base kali pertama juga perlu dikurangkan daripada 13 tahun kepada 10 tahun. Manakala kenaikan time base kali kedua selepas 8 tahun. Bagi memastikan penjawat awam menikmati kemudahan daripada pelbagai jenis cukai yang dibayar, QPEX mencarangkan kadar pelepasan cukai pendapatan lebih tinggi kepada golongan ini. QPEX mencadangkan agar kadar faedah pinjaman daripada Lembaga Perumahan Sektor Awam LPPSA dikurangkan daripada 4% kepada hanya 1%. QPEX juga memohon pertimbangan kerajaan supaya memperuntukkan pembinaan rumah kepada penjawat awam yang berpendapatan RM3,000 ke bawah dengan membina rumah pada harga RM90,000 hingga RM150,000, katanya. Azim berkata QPEX turut mencarangkan semua penjawat awam diberi perlindungan di bawah Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso bagi menggantikan skim ex gratia di bawah Kementerian Keuangan. Beliau berkata memorandum tuntutan kali ini telah dihantar kepada Perdana Menteri Najib Razak awal Ogos lalu, lapor bernama 16 Oktober 2017. Pada April lalu, Azim berkata lebih 49,000 penjawat awam berdepan risiko menjadi muflis berikutan kegagalan mereka menguruskan hutang pinjaman. Ujarnya, penjawat awam terbabit didapati melakukan pinjaman peribadi daripada institusi keuangan yang melebihi kemampuan gaji mereka. Menurut beliau, setakat ini yang sudah diisytiharkan muflis lebih 3,000 orang dan bilangan akan meningkat kalau tidak dibendung, lapor bernama 30 April 2017. Jom Channel menyokong tuntutan QPEX dan berharap kerajaan mengkotakan janjinya semasa pilihan raya umum ke-13 yang lalu.